Terima kasih Faris dan juga Magara. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Edisi Sukan kita mulakan dengan perkembangan ini. Keputusan jago badminton negara Li Zijia menarik diri daripada Sukan Commonwealth 2022 boleh memberi kesan kepada sasaran yang ditetapkan Majlis Olimpik Malaysia MOM. Itu penjelasan timbalan Chef de Mijon, CDM Kesukan Commonwealth Birmingham 2022 Gerard Clermontero yang turut kecewa dengan keputusan mengejut pemain tersebut. MOM sebelum ini telah mengumumkan sasaran 7 pingat emas iaitu 2 dari sukan badminton dan selainnya setiap satu daripada sukan gimnastik, bowling padang, angkat berat, squash dan powerlifting. I'm disappointed because it is a Commonwealth Games, it's a team, it's a sport for Malaysia, for all Malaysians, and we were definitely hoping for him to bring us back a medal. I haven't got any official update from OCM. That's something that you may have to ask OCM, but all we know is, and I will send the video as well, that he had pulled up. So we're all very surprised. We have to relook at the gold medal target. I have asked Secretariat to go back to the drawing board and see whether they will look at the target lah. Semalam, Zijia mengejutkan arena badminton negara apabila pemain berusia 24 tahun itu mengumumkan menerusi satu video untuk tidak menyertai Sukan Commonwealth 2022. Alasannya kerana jadual padat yang diharunginya sejak kebelakangan ini, selain mahu memberi tumpuan sepenuhnya kepada kejohanan badminton dunia di Tokyo, Jepun pada 22 hingga 28 Ogos ini.